Amin kan masih anak ibu. Beralih arah mana pun dunia ni. Amin anak ibu. Ibu tetap bersyukur ada Amin. Amin janji Amin janji bulan ni Amin bagi lebih kat ibu Kau tahu ni bukan apa yang aku nak kan. Habis tu kau nak tunggu apa? Kau nak tunggu Cik Nizam naikkan gaji kau? Bila? 5 tahun? 10 tahun? Tapi ni bukan cara dia. Ini salah. Habis tu kau ingat kau suci sangat kau tak ambil duit tu? Buka mata kau, Min. Tengok sekeliling kau, Min. Tengok sekeliling kau. Orang lain semua kenyang lah, Min. Kita lapar. Sekarang ni rezeki dah dihidangkan depan mata kau. Ambil lah. Habis tu kau nak bagi duit tu siapa makan? Kau nak swap duit tu dekat ibu macam tu? Habis tu selama ni suci sangat ke duit yang kita bagi ibu, Min? Min, company ni memang dah kotor dah, Min. Kau tak payah tiba-tiba sekarang kau nak rasa jijik lah. Kalau kau tak ambil, orang lain ambil, sama je. Kita teraniaya, Min. Kita bukan orang jahat. Kita penat. Takkanlah Tuhan tu kejam sangat dekat hamba dia yang nak bernafas sekejap je. Dosa yang kita nak buat ni tak seberat apa yang kita hadap tau. Ego kau, iman kau, benda-benda yang selama ni buat kau rasa macam dalam penjara. Dahlah tu, Amin. Buang semua beban kau, buang. Engkau sanggup dengar suara ibu menangis. Itukah anak yang soleh? Anak yang sanggup dengar suara ibu dia merana macam tu. Kau jangan panggil aku setan. Kalau sekarang masa untuk engkau berpilihan. Aku lemah, ya Rabb. Aku menyerah. Biarlah pedih ni jadi tanda. Biarlah Sabri jadi saksi. Kalau perlu tangan ini untuk terbakar demi menyelamatkan hati aku, maka kau biarlah dia rentung dekat dunia. Asalkan bukan di hadapanmu nanti, ya Allah. Biar segumpal nasi pun cukup, Amin. Asalkan rezeki. Amin minta maaf, Bu. Amin jauh dari ibu. Amin jauh dari kampung. Amin kan anak ibu. Beralih mana pun dunia ni. Amin anak ibu. Amin anak ibu.
Ibu tetap bersyukur ada Amin. Amin janji Amin janji bulan ni Amin cuba bagi lebih kat ibu Tak apa anak ibu. Tak apa. Tiada yang lebih. Dengar suara Amin pun dah cukup. Aminlah rezeki paling besar untuk ibu. Tak apa anak ibu. La haula wala quwwata illa billah. Ya Allah, Ya Qawi, Ya Jabbar, Kau jangan biarkan hitam ni kembali lagi ya Allah. Sebab aku hamba Kau yang lemah ya Allah. Aku mudah terpedaya dengan diri aku sendiri.